Pada kes 5, kita akan membicarakan tentang pengaliran keluar air daripada satu tangki ataupun sebuah empangan, tetapi bukanlah pada lubang ataupun pada paip. Ia lebih kepada pengeluaran air daripada weir ataupun kita kata empangan, ataupun kita boleh katakan sebagai sebuah sekatan air. Dan pembelajaran tentang weir telah diajar pada pembelajaran fluid mekanik 1 dan 2 sebelum ini. Dan kita ada dua jenis weir, iaitu rectangular yang berbentuk empat segi seperti ini, atau yang berbentuk triangle, notch weir. Dalam soalan ini kita akan fokus kepada bentuk V di sini, kerana pada bentuk V di sini kita mempunyai dua pemboleh ubah. Kerana kita beranggapan bahawa jarak air pada permukaan ataupun luas permukaan ini kita kata semakin mengecil, panjang ini semakin mengecil dan juga ketinggian aras air juga akan semakin berkurangan. Katakan kita ada sebuah tangki seperti ini dengan lebar 1 meter, panjang 2 meter dan ketinggian tangki adalah 1.5 meter. Tetapi aras air hanyalah diisi pada ketinggian 1 meter dan pada hujung di sini ketinggiannya hanyalah 0.77 meter. Basic idea yang kita gunakan ialah flow in sama dengan flow out, ataupun kita boleh katakan sebagai volume flow in, volume flow rate pada inlet mestilah sama dengan volume flow rate pada outlet. Tetapi pada outlet kita menggunakan bentuk triangular weir. Oleh itu, daripada kita bersusah payah untuk mengira apakah perbezaan ataupun apakah rumus untuk mengira cross section area dan velocity, kita boleh juga terus sahaja mencari apakah rumus untuk kadar alir yang keluar pada triangular weir tersebut. Jadi permasalahan di sini kita tidak perlu mengira apakah A, apakah V. Kita terus sahaja mengira apakah total equation untuk kadar alir pada outlet. Tumpukan kepada bentuk pada outlet iaitu bentuk segitiga. Kita anggap wujud ataupun kita ingin mencari apakah kadar alir yang berlaku pada kawasan yang berwarna ini. Untuk pengiraan mudah, kita lukiskan sebuah kawasan segi empat di sini dengan beranggapan bahawa ketinggian ataupun lebar segi empat ini terlalu kecil dan kita tandakan sebagai DH. Dan kita tandakan capital H sebagai jarak maksimum daripada titik ini ke permukaan cecair. Kemudian jarak H diberikan untuk permukaan kawasan yang berlorek kepada permukaan cecair. Panjang ini kita boleh nyatakan sebagai B sama juga dengan 2 kali X kerana untuk memudahkan pengiraan, kita akan mengira kawasan segitiga ini sahaja. Kawasan segitiga ini boleh dimudahkan menjadi bentuk segitiga ini. Dengan bukaan akan menjadi theta per 2 dan panjang ini akan menjadi X dan ketinggian ini akan menjadi Y. Oleh itu, kita boleh beranggapan bahawa tangent theta per 2 adalah sama dengan X per Y. Dan nilai X boleh diubah suai daripada persamaan ini menjadi Y tangent theta per 2. Kemudian nilai Y di sini bolehlah kita isikan sebagai capital H ditolakkan dengan H di sini. Dan lebar kawasan ini sebenarnya bolehlah ditulis sebagai 2X atau 2 darab H tolak H tangent theta per 2. Kemudian kita mengira apakah kadar alir untuk ruangan atau untuk kawasan yang berwarna tadi. Kadar alir rumusnya adalah had laju dan cross-sectional area. Oleh itu, kita boleh tulis kadar alir untuk kawasan yang kecil sama juga dengan had laju kawasan yang berlorek ataupun had laju air yang keluar dalam kawasan yang berwarna dan luas kawasan yang berwarna. Had laju yang keluar daripada kawasan berwarna bolehlah diringkaskan daripada
Bernoulli equation menjadi punca 2GH. Dan luas kawasan berwarna ialah 2H tolak H tangent theta seperti yang kita kira sebentar tadi didarabkan dengan DH iaitu ketebalan kawasan yang berwarna tadi. Kemudian kita bolehlah ubah suai equation ini supaya menjadi lebih mudah iaitu seperti sebutan ini. Ini kerana kita perlu mengumpulkan sebutan H kerana pemboleh ubah ataupun pembezaan di sini akan dibuat terhadap H. Kemudian untuk mendapatkan kadar alih keseluruhan, kita akan kamirkan di kedua-dua bahagian dan kamiran untuk kadar alir yang kecil akan menghasilkan total flow rate atau keseluruhan kadar alir, dan di sebelah kanan kamiran akan dibuat kepada semua sebutan yang mempunyai H kerana kita akan kamirkan terhadap DH. Hasil kamiran terhasil seperti ini. Limit yang diberikan adalah 0 hingga capital H kerana ini adalah ketinggian maksimum air yang ada di dalam tangki. Kemudian kita selesaikan dan kita boleh dapat bahawa total kadar alir yang melalui kawasan segitiga bolehlah dituliskan sebagai 8/15 punca 2G tangent theta per 2 dan H kuasa 5/2. Nilai ini pernah disentuh di dalam fluid mekanik 1, jika tuan-tuan masih ingat. Kemudian kita perlu melihat semula bentuk outlet yang ada pada tangki tersebut. Outlet tersebut berbentuk segitiga dengan ketinggian air iaitu pada arah 1 meter. Tetapi bucu ini terletak 0.77 meter daripada datum. Oleh itu, kita kena beranggapan bahawa walaupun air berada pada ketinggian 0.77 meter, tetapi potensial yang ada, potensial energi ataupun tenaga keupayaan yang ada pada air yang berkedudukan 0.77 meter tidak akan ditukarkan kepada tenaga kinetik kerana di sini tidak ada jalan keluar untuk air terus mengalir keluar. Oleh itu, limit pengiraan kita perlu ubah kepada pada titik ini kita akan anggap sebagai datum cecair iaitu 0 meter dan ketinggian cecair ini akan kita tulis sebagai 0.23 meter kerana had laju air di sini sebenarnya hanya dipengaruhi oleh ketinggian bukaan ini sahaja, tidak dipengaruhi oleh ketinggian aras ini daripada datum di sebelah bawah. Sekiranya bukaan ini sebagai 45 darjah, kita boleh mengira kadar alir keluar sebagai 8/15 punca 2G tangent 45/2 H 5/2. Kita akan masukkan di dalam persamaan asas iaitu Q in sama dengan Q out. Q in di sini bolehlah ditulis sebagai ASVS iaitu cross sectional area pada surface dan had laju pada surface. Ia boleh diringkaskan menjadi 2/1 kerana reka bentuk tangki kita adalah 2 meter didarab 1 meter dan had laju pada surface memadai untuk kita menulis sebagai dH/dt. Kemudian kita selesaikan perkara ini. Kita kamirkan kedua-dua bahagian dan limit kita gunakan 0.23 dan sifar. Kemudian kita selesaikan pengiraan kamiran, kita boleh dapati bahawa air akan berhenti mengalir kerana tidak ada lagi lubang untuk air keluar mengalir setelah 12.35 saat.